Selamat tengah malam para pendengar Ria 897 FM. Apa kabar semua? Terima kasih kerana bersama saya Casey setiap malam dalam kisah-kisah yang diketengahkan Misteri Jam 12. Saudara pendengar Ria 897, ingatlah, rancangan ini hanya satu hiburan sahaja. Tidak ada sesiapa yang boleh mengesahkan kebenarannya. Jangan mudah kita percaya, jangan kita terikut-ikut. Misteri Jam 12 hanya satu hiburan. 669-11-897. Pendengar Ria 897, kalau anda sudah bersedia, saya akan teruskan dengan kisah yang pertama pada tengah malam ini. Dan ingat, anda juga boleh kirimkan SMS kepada saya dengan kodnya Club KLUB, jarak, nama anda, kisah misteri anda, dan hantarkan ke talian 72346. Kalau anda sudah bersedia, inilah kisah Misteri Jam 12. Hati-hati, kiriman yang ingin saya bacakan pada tengah malam ini yang pertama datangnya dari seorang pendengar dan merupakan seorang pendengar kaum Hawa, ingin berkongsi peristiwa yang tak dapat dilupakan. Pengalaman yang menyeramkan ini berlaku apabila beliau pulang dari tempat tugasnya. Katanya Diana, Assalamualaikum Kisi, Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nama saya Diana dan Kisi, tolong kongsi bersama pengalaman kisah yang cukup menyeramkan ini. Pengalaman yang saya ingin ceritakan ini berlaku ketika saya dalam perjalanan pulang. Baru turun dari transport syarikat. Saya bertugas di lapangan terbang di salah sebuah butik di sana. Kalau pulang ke rumah, lazimnya sampai sekitar pukul 3 suku pagi. Barulah sampai di tempat mana saya sering diturunkan, iaitu di hujung blok rumah saya. Pendengar Misteri Jam 12, Diana menceritakan, saya ni memang penakut sangat-sangat. Itu pun kalau saya nak dengar rancangan kisah Misteri Jam 12, saya pastikan ibu atau abah saya turut mendengar bersama. Jadi pada malam hari yang dimaksudkan, kata Diana, saya rasa tak sedap hati. Memang rasa takut. Dalam perjalanan nak dekat sampai, perasaan takut mula melimpah. Dan saya mula terus telefon ibu saya berkali-kali. Akhirnya bila nak dekat sampai, ibu jawab panggilan. Saya suruh ibu saya turun sekarang, temankan saya sebab saya rasa tak sedap hati. Jadi ibu saya kata okey, nanti dia bangun. Setelah sampai di hujung blok, saya turun dari transport. Kemudian saya menghala menuju ke arah blok rumah saya Casey. Pendengar Misteri Jam 12, Diana menceritakan, sedang saya berjalan, saya ternampak ada seorang perempuan bersembunyi di belakang tembok bawah kolong blok rumah saya. Saya hanya nampak kepala menjenguk di sebalik tembok ataupun pilar di kolong blok rumah. Casey, nampak kepalanya keluar, jenguk, tengok saya, mata terbeliak. Wanita yang disebutkan hitam, dahsyat Casey. Bila saya lihat, jaraknya lebih kurang 4 pilar dari mana saya berdiri ketika saya nampak susuk tubuh yang menyeramkan itu. Saya berhenti seketika. Bila saya berhenti di hujung blok, wanita yang mengendap masuk balik Casey. Casey, betul Casey. Dia sembunyi balik. Saya pejam mata, saya baca Al-Fatihah, kemudian saya teruskan perjalanan saya. Jalan terus, Casey, lagi satu pilar akan sampai di mana ternampaknya saya, wanita yang sembunyi di belakang pilar tersebut. Ibu saya pun turun. Kebetulan Casey, ibu saya turun. Bila ibu saya turun, saya dah nampak ibu saya, rasa takut semua hilang. Saya pun terus jalan menuju ke arah ibu saya. Sedang saya berjalan, pendengar Ria 897, kata Diana, menghampiri ibu saya,
Saya dengar Casey dari belakang orang beri salam dengan nada suara yang menakutkan. Assalamualaikum. Saya terhenti seketika. Ibu saya memandang saya dengan rasa aneh dan pelik, kata Diana. Setelah beberapa saat saya teruskan pergerakan saya. Saya lari ke arah ibu dan pimpin pegang tangan ibu saya. Ibu menekan butang lift, pintu lift terbuka, kami berdua masuk ke dalam. Pendengar Ria 897, kata Diana, saya ingatkan Casey, pengalaman menyeramkan ini setakat berlaku di kolong blok. Bila sampai depan rumah, saya dengan ibu masuk rumah macam biasa. Tutup pintu, ibu masuk dalam bilik. Kemudian saya mula bersihkan diri, mandi. Keluar dari tandas. Sedang berdiri depan pintu tandas, saya sedang keringkan kaki saya yang basah di atas kapet di depan tandas rumah saya. Tiba-tiba saya terperasan macam ada orang sedang menjenguk. Casey, macam orang yang sama Casey dekat tingkap dapur. Saya jalan tak pandang ke tingkap. Sekali lagi suara yang sama. Assalamualaikum. Pendengar Ria 897. Kata Diana, saya menghala ke arah bilik ibu saya. Ketuk pintunya beberapa kali, ibu saya bangun dan keluar tanya kenapa, dan saya menangis ketakutan. Malam tu Casey, ibu saya, lampu tandas, ruang tamu, lampu dapur, lampu bilik tidur saya pun ibu hidupkan, dan malam tu ibu temankan saya dalam bilik. Saya tak tidur atas katil sebab katil saya jenis katil single bed. Saya tidur di atas lantai, beralaskan tilam bersama dengan ibu saya. Itulah pengalaman Casey, peristiwa yang menakutkan. Saya tak pasti gangguan itu datang dari mana, tapi hanya mengganggu saya setakat satu malam saja dan dapat meninggalkan kenangan yang hitam dalam hidup saya. Kisah-kisah yang anda dengar merupakan misteri jam 12. Tidak ada sebarang bukti yang boleh mengesahkan kebenarannya. Kita akan teruskan dengan kisah-kisah misteri dalam rancangan Misteri Jam 12. Setiap kisah yang diketengahkan hanya satu hiburan saja. Dan pendengar Ria 897. Wah, tu bayangkan di kolong blok ternampak ada wanita ni. Mungkin wanita tak pasti, tapi katanya makhluk. Mukanya hitam berlegam, hitam sangatlah. Menjenguk dari tembok. Pilar di bawah blok tu. Dia jalan ternampak, dia terhenti seketika lah. Rasa berdegap-degup jantung dibuatnya kerana ketakutan. Dan apakah sebenarnya gangguan di kolong blok rumah? Adakah mungkin